Hari ini saya akan sharekan penggunaan Microsoft Kaizala di dalam teaching and learning ataupun pengajaran dan pembelajaran. Just to go to this Play Store dan search for Microsoft Kaizala, kemudian download. Kita tekan Kaizala. Alright. So untuk memulakan, yang penting adalah kita kena buat group terlebih dahulu. So untuk kita buat group, ya, katalah kita nak buat group untuk subjek kita. What you need to do is just go to this new chat dan buat group seperti biasa. Katalah saya dah ada group, saya panggil KK1403 Object Oriented Programming. Saya klik on this, ya. So environment adalah sama. So ini adalah group semua pelajar-pelajar kita add di dalam group ni, ya. So what I'm trying to show you today adalah bagaimana kita menggunakan WhatsApp group ini, Kaizala group ini untuk dijadikan satu platform untuk kita berhubung dengan pelajar-pelajar yang lain, dan dalam masa yang sama kita boleh mengendalikan beberapa PNP melalui grup ini. So antaranya adalah yang saya senaraikan ni lah, we're going to do one by one, ya. Okay. So bila kita klik attachment ini, ya, so yang membezakan antara Kaizala dengan WhatsApp ataupun Telegram adalah action ni, ya. So yang lain ni kamera, gallery, video, contact, document, semua ni adalah sama seperti WhatsApp ataupun Telegram, ya, that we can share. So yang membezakannya adalah action ni tadi. If you can add more, there's a lot more benda yang kita boleh tambah. Ini dalam kes ni saya cuma tick mana yang mungkin bersesuaian untuk dijadikan group untuk teaching and learning ni, ya. So yang pertama sekali kita pergi kepada announcement. So saya percaya di dalam kelas mungkin kita selalu buat announcement. So just click on this announcement, and then mungkin kita buat announcement tentang quiz, ya. Quiz. Dan mungkin berkaitan dengan kuis yang akan dijalankan, ya. Akan dijalankan minggu hadapan, ya. So kita send, kita boleh attach dokumen, foto dan sebagainya lah. Send. Okay, so sekarang ni dia dah bagi announcement, ya. So announcement ni kita boleh pelajar boleh baca, dan mereka boleh like, dan juga mereka boleh komen apa-apa berkenaan dengan announcement ini, ya. So komen pelajar, mungkin mereka ada pertanyaan, isu dan sebagainya, ya. So kita ada satu komen dan satu like, cuma dia tidak ada dislike lah. Oh, ini ada emotion yang emoji yang lain, kita boleh share juga melalui media sosial yang lain, ya. Alright, itu adalah announcement, ya. Kemudian bila kita menjalankan kelas, mungkin kita perlu juga attendance. Ramai yang kata, oi, macam mana lah mau cara dapatkan attendance, saya nak guna WhatsApp, tetapi macam mana nak tahu dia attend ke tidak. So saya minta diorang semua angkat tangan. So masing-masing letaklah ikon angkat tangan di dalam kelas tu, dan kita terpaksalah mengira, oh, berapa orang lah yang angkat tangan ni, kan. So untuk Kaizala ni kita boleh gunakan request attendance, ya. Request attendance. So what you need to do is just press that request attendance, and then request attendance still hari ini 20
6 hari bulan, katalah 26 hari bulan, mungkin kelas tu pukul 12, so kita minta mesti pukul 1, mesti sebelum pukul 1 sudah semua mesti hantar attendance, ya. So kita boleh minta dia respond with foto, maksudnya bila dia respond attendance tu dia kena ambil gambar, ya, kena ambil gambar just to show that dia memang buat kerja ke, contohnya, katalah kalau kita buat online and then dia mesti mengambil gambar apa yang ada gambar di laptop, contohnya, just to show that dia memang berada di depan laptop. Sebagai contohnya kita minta dia ni lah hantar response, and then we send request. So apa yang mereka akan nampak adalah ini, request attendance, right? So pelajar-pelajar akan tekan mark attendance lah. Just want to give you an example. Tekan mark attendance, and then they can check di mana saya berada. Oh, that is my place. Okay, share your location. Alright, and then I have to take photo. Yeah, just to share with you that okay, inilah saya ambil. Yang memang sekarang ni saya tengah mengikuti kursus secara online. Ya, ini adalah bukti. So kalau ini tidak keluar, then kita tidak hadir lah. Then we can have kita boleh hantar teks juga kepada pensyarah. Ya, ini bagi student lah sebab dia nak letak kehadiran kan. Hello. So, alright, then submit. So, di situ pelajar akan nampak dia dah respond, ya. Maksudnya dia dah ada bagi attendance lah, ya. Alright, so itu adalah attendance. So akhirnya nanti kita akan nampak sebenarnya berapa orang yang hadir, dan kita boleh tengok siapa yang hadir itu, ya. Ni, alright, or respondent. Okay, so kita boleh share attendance report as well untuk kita hantar bukti kehadiran, which is very very good, ya. Alright, seterusnya aktiviti. Mungkin masa kita menalikan kelas tu kita perlukan beberapa aktiviti berkenaan dengan satu-satu topik atau satu topik dalam minggu tertentu, ya. Contohnya saya ingin bagi contoh untuk training, ya. Training ni kita maksudnya kita conduct masukkan konten untuk pelajar-pelajar buat. Contoh adalah week 4. Ini sebagai contoh saja, dan kita boleh explain about the topics for this week 4, and then kita boleh letak gambar kalau kita mahu, dan kita tekan next, ya. Next, and then kita ada dua bahagian di sini. Kita letak konten, apa yang pelajar sepatutnya ambil dan tahu belajar, kemudian kita test dia faham ke tidak, ya. Dan kita tekan add content. Content ni pula it can be in the form of foto atau gambar, kita letak teks, dokumen kita attach, ataupun video yang kita minta student tonton, lihat dan fahamkan, ya. Contoh saya letaklah teksnya, dan I have to put text here. Anything, instruction ke apakah dan sebagainya, ya. So kalau guna phone ni agak lambat sedikit mungkin, tetapi dia ada version untuk desktop juga, so easier for you to use your keyboard to key in or to type in whatever text or instructions that you yang tuan-tuan dan puan-puan ingin bagi, ya. So letak done, okay, put text here, right. And then saya tambah lagi konten. Katalah saya letak dokumen. So dokumen ini dia akan link dengan kita punya Google Drive, which is very good, kan. Okay, ini contohlah apa-apa file PDF mungkin kita boleh share
PowerPoint, dokumen dan sebagainya. Ya, dan kita buat gila description. So please go through this document or PDF file. Right, then done. Dan kita boleh tengok, kita boleh minta tambah video dan sebagainya. Okay, so katalah we finish with the content. Dan kita letak soalan pula. So mungkin selepas dia tengok video, baca itu, baca ini, dan kita nak pastikan sama ada you faham ke tidak, then you can buat self test. Yeah. Dan quiz di sini lah. Katalah whatever lah, dia testing, dan kita ada jawapan lah. Jawapan A, ini jawapan B. Ya. Ini berkaitan dengan apa yang kita ajar tadi, ya. Dan done. You can add more question. Katalah ni kita tentukanlah jawapan. Jawapan tadi yang betul katalah A, ya. Submit. Dan kita boleh add more question. So imagine that I finish everything, and I just put next. Right, and then bagi tempo, and then send training. Yeah, so training ini mereka kena ambil dalam tempoh 6 hari. So after 6 days, this training will not be available anymore. So pelajar boleh klik start training. Yeah, bila dia start training, dia akan explain about the index. Maksudnya dia kena buat ni dulu, kena buat ni, dan last kali dia kena buat testing. Dia can start. Alright, so this is the text. Mungkin dia kena baca instructions whatsoever, and then dia kena next adalah kita minta dia go through this PDF file tadi kan, dan dia kena klik sini download, and then baca dan sebagainya, belajar. So kalau ada video, dia kena tengok video dan sebagainya, and then next adalah testing. So katalah saya jawab A tadi, yeah. Next. Alright, so I know that I understand the content, or understand apa yang sepatutnya saya belajar, and then this is the feedback. Alright, correct, next, and then complete training. Alright, so okay, you have taken this training. This is the date yang saya dah respon. Ini kalau ini di peringkat student lah. Yeah, you can click here. As a lecturer, you can click, and then you can see markah setiap pelajar tadi itulah. Yeah. Training complete, jawapan A betul. Yeah. As detailed as that, so that we can keep track sama ada pelajar-pelajar kita faham ataupun tidak. Alright, yang berikutnya adalah quick pool. Alright, kita juga mungkin dalam kita menjalankan aktiviti kepada pelajar, kita boleh gunakan quick pool ini juga. Yeah. Ini sebagai contoh, kita kena pilih quick pool ni adalah undian lah, ya. So mana yang yang mungkin lebih banyak bersetuju ataupun tidak bersetuju, contohnya, ya. Setuju, tidak setuju, dan you can add more, ya. You can add more. Then you send. Sama ada kita nak semua orang boleh nampak result, ataupun kita result tu under kita sahaja, ya. Katalah kita buat pemilihan ketua kelas, siapa yang bersetuju, siapa yang tidak bersetuju, boleh lawan di sini kan. Alright, next, and then pelajar boleh tap respond. Dan kalau dia bersetuju, dia letaklah setuju, and then submit. Dan di sini nanti dia akan ada paparkan result. So kita tadi cakap boleh paparkan result, dan dia akan paparkan result. Setuju berapa, tidak setuju berapa. Setunu, okay, setuju. Alright, so itu adalah pool, and then quick survey. We go to the quick survey. Quick survey. Quick survey ni mungkin kita ada beberapa, kita nak buat survey kepada pelajar. Contohnya, ya. Then we put the description here. Description of survey here. Then next,
Dan kita kita boleh letak gambar lah juga sebagai mungkin just to show what is this survey all about. So kita letak soalan ni ada beberapa jenis. Dia multiple choice, dia boleh jadi drop down, dan dia boleh text, image dan sebagainya. So katalah saya letak drop down. Okay. Drop down, and then you put your question here, and then you put the jawapan-jawapannya di sini. Jawapan 1, jawapan 2, jawapan 3. Okay. So katalah kita cuma ada 3 jawapan. You can put photo as well. Dan kita boleh tambah soalan-soalan lain lah. Okay. So mungkin kita letak teks ni mungkin adalah untuk pandangan, opinion. So mungkin opinion ni dia ada open text question kan. Done, and then next, and then these are all the setting, berapa lama survey ni boleh dibuat dan sebagainya. Actually kita boleh gunakan ni juga untuk sebagai test ya. Sebab nanti lepas ni saya akan tunjuk quiz, tapi quiz ni dia tidak ada teks punya soalan. Quiz adalah untuk multiple choice sahaja. So untuk kita minta pelajar bagi pandangan, pendapat, soalan-soalan yang demikian, kita boleh gunakan survey. Send. So ini akan keluar. Akan keluar. Dan pelajar boleh ambil survey. Tapi ingat semua ni sebenarnya kita boleh pelajar boleh komen, dan inilah sebenarnya yang menyebabkan Kaizalah ni sangat bagus, sebab bila dia komen, dia akan komen for that specific item only. So dia tidak akan push di message ni ke atas. Akhirnya kita dah tahu ini komen apa, ini untuk apa. Okay, tinggal 15%. Right, so katalah text survey, pelajar text survey, and then start, and then dia kena this is the question, and then sebab dia tadi adalah pull down kan. Dia kena check, and my answer is 2, and then opinion, and then this is where pelajar menjawab. So kalau guna phone mungkin agak lambat sedikit lah, tetapi pelajar boleh gunakan komputer kalau mereka ada komputer. Right, next. Right, so that is the answer, and then submit, and then one responded here. Okay, then you can click on that, and then you can see the detail about that. Alright, itu adalah survey. So next adalah quiz. Kita pergi kepada quiz. This one, quiz. Alright, so quiz ni cuma untuk objektif multiple choice question sahaja. So kita akan letak title quiz. Kata ni quiz 2. Then what is this topic? Topics yang termasuk apa-apa je lah. Then next, then kita add question. So untuk quiz ni kita cuma untuk multiple choice sahaja. Multiple choice questions only. Jadi kita letaklah jawapan 1, dan ni jawapan 2, then you can add more, jawapan 3 dan sebagainya. Dan then we have to choose the answer. Katalah saya letak jawapan 2 adalah jawapan yang betul, then submit. Then you can add more question and so on. Dan saya tekan next, and then you check all the setup sampai bila quiz ni boleh diambil, and then send quiz. Dan bila pelajar boleh nampak ini adalah quiz kedua, and then these are all about the topics that maybe berkaitan dengan quiz ni.
mungkin apa-apa instruction lah yang kita boleh letak di situ, and then dia ada depending on the number of questions, then waiting for responses. So maksudnya kita belum lagi menjawab, so you can start the quiz, and then you start to answer. So katalah saya jawab salah lah, contoh asyik betul jangan salah. Complete quiz. Okay, you score 0%. So salah. Okay. So ini adalah quiz, dan kita boleh dapat senarai pelajar-pelajar yang mengambil quiz tadi itulah, ya. Secara keseluruhan, ya. So insight complete. So jawapan adalah salah, ya, untuk pelajar tadi itulah, which is saya sendiri, ya. Okay, quiz, dan kita boleh buat Q&A, ya. Mungkin di dalam kelas tu kita tanya jugalah, kan kita selalu tanya soalan kepada pelajar di dalam kelas, kan. So this is where we can get the feedback from the students. Mungkin juga dalam bentuk pandangan, apakah maksud mirubah, contohlah apa dia mirubah, dan bila kita post that question, ya, ini yang pelajar akan nampak, dan mereka boleh menjawabnya. They can get answers and jawablah. Mirubah adalah perjumpaan dalam bahasa Kedasan Dusun, Kedasan Dusun, KD. Okay, so itu adalah respond, and then orang lain boleh respond, dan you can get all the answers. Alright, dan akhir sekali, mungkin kita selalu bincang, bila kita boleh adakan meeting, siapa yang boleh hadir sesuatu meeting, kita boleh gunakan fungsi ini juga, ya, untuk kita try to arrange meeting with members of the group. What we need to do is just click this one, and then you can arrange a meeting, date, masanya, dan sebagainya, ya. So katakanlah ini meeting whatever meeting lah, meeting X. Adakah meeting X ni? Send, alright, dan mereka boleh respond yes or no or maybe, and then dia boleh bagi komen dan sebagainya. So meeting tu sebab kita set tadi pukul 8 pagi, so the meeting will be in 38 minutes, ya. Alright, so itu adalah meeting. Dan yang terakhir sekali adalah seperti biasa di dalam WhatsApp, selalu kita congratulate people, tahniah dan sebagainya, and then kemudian diikutilah ahli grup yang lain bagi thumbs up, bagi stickers, dan akhirnya benda tu akan dipush sampai ke atas, dan akan menghilangkan impact. Kalau sebelum tu ada komen-komen yang lain, dia dah push ke atas, so it's going to be difficult, we have to scroll, so untuk Kaizala ni kita boleh gunakan Kudus ni, ya. Kudus, katalah ada student yang mendapat markah penuh, ya. So kita mungkin dia seorang sajalah, katalah kita boleh bagi kepada diri sendiri juga ni, ya. So kita letak Kudus, pergi Kudus, kemudian kita boleh check, dia boleh letak great job, thank you, congratulations, inspirational leader, team player, innovative, dan sebagainya. Ini adalah kira message kita, ucapan kita kepada that specific person. So in this case adalah diri saya sendirilah, boleh kan.
Kemudian kita letak boleh kita letak message sendiri ya di sini, hashtag stay home. Stay home. Okay, so send. Ya, dan kita akan keluar di sini. So saya letak innovative you. So mungkin yang lain akan letaklah like, tidak boleh dislike. Puas hati kan. Alright, dan kita boleh mungkin ada yang komen tahniah lah dan sebagainya lah. So mereka komen di sini sahaja that for this specific part. So dia tidak akan menyebabkan mesej kita terlampau panjang ya. So ini akan berlaku di dalam grup ya. Dalam masa yang sama, apa yang WhatsApp, Instagram buat untuk share gambar, share yang lain, kita boleh masih lakukan macam biasa, antara message dan sebagainya masih lagi boleh ni. Seperti biasa. So apa yang membezakan antara WhatsApp, Instagram ataupun dengan Microsoft Gazala ini adalah bahagian action ini yang menyebabkan ianya sangat sesuai untuk kita mungkin gunakan sebagai antara platform tambahan lah ya, untuk kita berhubung dengan pelajar-pelajar, terutamanya di dalam tempoh PKP ini yang dalam tempoh MCO ini yang pelajar kita tidak dibenarkan untuk buat sebarang perjumpaan ya. Mungkin ada pelajar yang susah untuk akses sistem LMS ataupun learning management system mana-mana universiti ya. So mungkin dengan keadaan ini ianya lebih mudah dan pencara juga in control everything under one roof or something like that kan. So saya rasa itu saja saya ingin kongsikan pada kali ini. Semoga ini beri manfaat kepada semua dan why not boleh cuba Microsoft Gazala. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.